Selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya Aidil Fitri. Selamat Hari Raya Aidil Fitri. Maaf Zahir dan Batin. Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay home, stay safe. Kita jaga kita. Selamat Berhari Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada murid-murid cikgu di SMK Rumah. Di musim PKP ini, duduk di rumah, amalkan cara hidup norma baru. Ingat, buat kerja sekolah yang guru-guru berikan. Sentiasa mengulang kaji pelajaran demi masa depan kita. Cikgu mewakili warga SMK Merbau mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Stay at home, kita jaga kita. Merbau towards to glories. Fight to be the best!